Assalamualaikum guys. Hari ni kita orang nak buat prank tau. Dekat Mak Khabar. So hai, Assalamualaikum guys. Hari ni kita orang nak buat prank tau. Dekat Mak Khabar. So jom kita tengok apa yang jadi. Sekarang ni Mak tengah Abah tengah pakai seluar. So Mak tengah panggil Abah. Kata Allah nak Abah accident bukan sekolah. So kita tengok apa yang diorang prank. Okay, bye. Welcome back to my channel. Hi, cakap hi. Hi adik. Adik flu sikit. Okay, bye. Mana? Tu segel tu. Tu angang tu. Kenapa ada angang? Muka boleh jamai. Betul lah, dia pun ada berat. Ha, masuk ke sini. Tu kita buat shaggan lah. Tu kita buat shaggan tu. Tu kan bawah dia ya? Nganga. Apa dapat Honda hadiah daripada anaknya. Prank dah siap.